Kadar inflasi Malaysia kekal pada 2% setakat Jun lalu. Mata indeks pada bulan tersebut naik 133 mata berbanding 130.4 mata bulan sama tahun sebelumnya. Menurut Jabatan Perangkaan Malaysia, kenaikan sederhana didorong peningkatan kumpulan utama, antaranya restoran dan perkhidmatan penginapan serta perumahan, air, elektrik, gas dan bahan api lain. Sebaliknya, insurans dan perkhidmatan kewangan serta pakaian dan kasut masing-masing susut 0.1%. Kebanyakan negeri merekodkan peningkatan bawah paras inflasi nasional 2%, kecuali empat negeri iaitu Pulau Pinang, Sarawak, Pahang dan Selangor. Berbanding negara-negara terpilih, inflasi di Malaysia lebih rendah daripada Vietnam, Filipina, Indonesia dan Korea Selatan, namun lebih tinggi berbanding Thailand dan China.